Teh mandan nanu. Kau diam gak? Apa-apa pun kau diam je, jangan cakap apa-apa. Ibu tampo kalau kau cakap. Terus ni. Ya setengah urik sana anu ni, ya si lambatnya lambat. Ya, habis belum masukin ya? Belum. Kau diam gak kak, jangan banyak cakap. Dek, sekejap. Dek, am. Cepatlah. Jalan. Minta, dek, minta. Ada kejap? Habis. Ada lah, sikit lah. Kejap, habis. Kejap, habis. Ah, mak lah. Kejap. Kejap. Pak mak. Ya, ya. Mana maunya? Ya Allah. Mana mak punya? Habis. Habis. Mbaknya. Tapi dah. Mak sikit dah. Mana nak kan? Banyak kau tadi. Seko ada mak? Seko cuci. Makan kumbang amit-amit. Dah. Dah. Nemtek adik salah letak abang kanan. Nemtek kiri. Dah. Dah ambil lah. Dah. Okey dah. Tu? Tu apa? Muka dia, muka dia. Ayang ayang mak ayang mak. Ayang mak ayang mak ayang mak ayang mak. Ambil ah. Ambil ah. Ambil ah. Bile. Aku kumah.